Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Terima kasih kerana terus bersama dalam channel ini. Untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari, sila tekan butang subscribe, like dan share. Kita akan mulakan berita terkini pada hari ini. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Salam sejahtera Malaysia, selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Kerana ramai orang suka, ramai sangat orang suka dengan tajuk berita Muhyiddin Yassin angkat sumpah jadi Perdana Menteri ke-11 petang ini. Jadi kerana itu, tak apalah untuk senangkan hati ramai orang, walaun tit, penyokong-penyokong abah kau, untuk senangkan hati semua orang, tak apa, saya bagilah, saya ikutlah kehendak tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Saya pun bagilah tajuk sekali lagi, Muhyiddin Yassin angkat sumpah jadi Perdana Menteri ke-11. Perdana Menteri ke-11. Tahniah. Walaupun begitu, dia angkat sumpah di mana tu yang persoalan dia lah. Yang persoalan terbesar dia itu, dia angkat sumpah di mana lah. Orang selalu angkat sumpah jadi Perdana Menteri di Istana Negara. Tapi untuk Muhyiddin Yassin jadi Perdana Menteri ke-11, tak tahu dia angkat sumpah di mana lah. Mungkin dia angkat sumpah di istana di planet yang lain, ataupun di apa? Di Istana Budaya. Ataupun dia angkat sumpah di tempat-tempat yang bukan di Malaysia lah. Mungkin nama negara itu Malaysia, tapi ejaan dia lain. Mungkin nama negara itu Malaysia, tapi ejaannya lain. Bunyinya sama, tapi bukan di negara kita ya. Bukan di negara kita. Dan bukan di Istana Negara, tapi mungkin di Istana Budaya kah, di Istana Pasir Bedengung kah, begitulah. Sebab Muhyiddin Yassin tak akan boleh jadi Perdana Menteri lagi. Ya. Kalau dia jadi Perdana Menteri sekali lagi, baguslah untuk dia. Dia ada apa-apa pun kerugian untuk saya. Dia jadi Perdana Menteri kah? Dia jadi banduan kah? Dia jadi pengkhianat kah? Dia jadi penghasut kah? Dia jadi apa itu ah? Apa sudah nama itu ah? Yang kalau melawan raja dulu-dulu itu apa nama itu? Apa sudah itu? Cuba kamu itu yang macam hang jebat lah, macam begitu. Apa sudah? Aku lupa sudah perkataan dia itu. Pengkhianat. Apa nama? Aduh, maaf ya. Pula perkataannya. Coba kamu komen sedikit apa perkataan dia itu. Kesianlah Muhyiddin, ya. Kesian. Apa pun yang jadi sama dia, tiada apa-apa pun kena mengena sama saya. Saya tidak pun dapat duit 1 sen kah, 2 sen kah, 3 sen kah, tidak. Jadi kerana itu saya ingin senang-senangkan hati tuan-tuan dan puan-puan yang memang peminat kepada Muhyiddin Yassin. Saya senangkan hati anda dengan saya buat tajuk inilah. Muhyiddin Yassin dilantik angkat sumpah jadi Perdana Menteri ke-11. Tapi bukan di Istana Negara, bukan di Malaysia, anda tahu di manalah. Ataupun di dalam mimpi lah kot, kan? Tak apalah. Yang penting semua senang hati, yang penting semua gembira, okeylah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, bagi anda peminat-peminat tegar, penyokong-penyokong tegar Muhyiddin Yassin, dipersilakanlah untuk teruskan berdoa, teruskan mengharaplah kepada mengharap kepada miracle, haraplah kepada mukjizat. Mana tahu boleh berlaku kan? Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, dan tadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya. Cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Bye-bye.
Salam sejahtera Malaysia, Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, benda paling misteri, paling pelik dan paling saya tidak faham, paling saya tidak faham sampai sekarang ialah setiap kali tajuk berita saya, Muhyiddin Yassin angkat sumpah PM ke-111 kah, PM ke-112 kah, PM ke-13 kah, PM ke-11 kah, memang hit betul. Memang hit betul. Jadi ada dua sebenarnya saya punya kesimpulan. Pertama, ramai sangat yang masih lagi mau tengok Muhyiddin Yassin mau jadi Perdana Menteri. Dan saya dapati melalui komen-komen yang mau jadi Perdana Menteri, Muhyiddin Yassin jadi Perdana Menteri ini adalah daripada penyokong-penyokong dia sendirilah. Yang masih berharap, masih mau tengok ada sokul yang dipanggil sebagai apa, miracle, mukjizat, magic. Masih ramai lagi yang mengharap perkara itu boleh berlaku. Walaupun itu mustahil boleh berlaku, tak akan boleh berlaku. Sekarang saya boleh kata itu mustahil boleh berlaku. Kerana Muhyiddin Yassin memang tidak ada kelayakan untuk jadi Perdana Menteri untuk pada ketika ini. Dia tak ada cukup nombor langsung. Dalam Bersatu, jangankan 112 MP, cukup 50 pun tak cukup. 30 MP pun tidak cukup. 40 MP pun tak cukup. Jadi macam mana dia boleh jadi Perdana Menteri? Pertama, kedua, pas takkan dengan mudah, ndak begitu mudah mau Muhyiddin Yassin jadi Perdana Menteri lagi, ndak. Pas pun sudah pernah umum. Ndak tahulah kalau tiba-tiba buyuk sejakah, cakap-cakap sejakah, tidak betul-betul kah, tapi pas pun sudah pernah umum bahwa dia pun ada calon Perdana Menteri. Dato' Sim, Menteri Besar Terengganu. Jadi macam mana pula Muhyiddin Yassin boleh jadi Perdana Menteri? Aku pun bingung juga. Seterusnya, nombor dua, saya dapati ramai juga orang yang mau tengok ramai juga orang yang mau tengok si apa, Dato' Sri Anwar Ibrahim tumbang. Tapi itu pun mustahil juga boleh tumbang. Macam mana boleh tumbang? Nampaknya orang yang mau tengok Muhyiddin Yassin jadi Perdana Menteri dan Anwar Ibrahim tumbang adalah mereka yang tidak habis matematik. Termasuklah YB-YB. Hairan juga saya, bergelar MP, bergelar YB, bergelar Tok Guru, macam-macam gelar lah, tapi matematik tak habis. Macam mana boleh menang di DUN? Katanya boleh menang di DUN. Jika menang di DUN, boleh rampas kerajaan. Kecuali ada mainan politik lah, politik murahan. Tapi sekarang ingat, sekarang kita sudah ada akta lompat parti. Jadi indah dahlah. Saya fikir ini semua adalah mimpi-mimpi saja yang tidak akan menjadi kenyataan. Yang menjadi kenyataan ialah Muhyiddin Yassin sudah didakwa lagi di mahkamah, berpotensi untuk dipenjara 3 tahun, berpotensi untuk didenda. Kenapa dia menghasut yang dia tidak akui lah di mahkamah, dia menghasut terhadap Agong. Woi, kalau dulu-dulu ni saya fikir ini sudah dikira sebagai bukan pengkhianatan, apa ini, derhaka kepada raja. Dulu-dulu. Tapi sekarang tidak tahu macam mana lah kan. Kita simpanlah ini, apa akan terjadi selepas ini, kita tunggu sajalah. Denyut Nadi Suara Rakyat bergema channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Kita jumpa lagi, bye bye. Salam sejahtera Malaysia, Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Saya ingat lagi ada satu video saya
di mana saya nampak satu video. Jadi saya ulas balik video itu. Katanya selepas Sungai Bakap, akan ada lebih dari 10 MP daripada Barisan Nasional UMNO yang akan keluar dari kerajaan dan sokong Perikatan Nasional. Mana dia? Mana? Tak ada pun. Yang ada seorang itulah Adun keluar dari UMNO. Betul. Tapi sekarang dia masalah besar ni. Dia berhadapan dengan saman 100 juta ringgit. Terpaksa lah lepas buat Tin Milo, Dermatin Melo untuk tolong dia bayar saman 100 juta ringgit Malaysia tu. Kata ada lebih 10 orang yang bakal keluar daripada Perikatan Nasional, daripada kerajaan. Alih-alih apa yang terjadi, tuan-tuan dan puan-puan, bala menimpa pula, bala menimpa Muhyiddin Yassin. Dia sekarang berdepan dengan penjara 3 tahun, denda 5,000 atau kedua-duanya sekali. Muhyiddin Yassin telah pun menerima 29 laporan polis. Nah, sekarang Muhyiddin Yassin sudah didakwa pun di mahkamah kerana dia menghasut terhadap bekas agung kita walaupun dia tidak mengaku. Laporan polis yang dibuat itu bukan calang-calang ya, bukan orang kampung yang buat, bukan hanya orang kampung yang buat. Yang buat itu termasuklah daripada Istana Pahang sendiri. Daripada pihak Istana Pahang sendiri. Jadi Muhyiddin Yassin yang masih lagi tidak dapat move on. Nampaknya Muhyiddin Yassin masih belum boleh move on. Dia tidak jadi Perdana Menteri. Dia tidak dapat move on, dia tidak jadi Perdana Menteri. Dia tidak dapat terima kenyataan bahawa Agong tidak terima dia untuk jadi Perdana Menteri. Kerana tak cukup syarat lah. Takkanlah Agong suka-suka pula tak bagi dia jadi Perdana Menteri. Tapi mesti ada sebab musabab. Mesti ada kebijaksanaan Agong, jangan dipertikaikan. Jangan cuba ajar Agong tentang perlembagaan. Agong itu adalah penjaga ataupun penaung kepada perlembagaan. Jadi tak payah ajar dia macam mana untuk jadi Agong. Tak perlu ajar no. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Nampaknya memang tiada lah. Sekarang ini pula yang jadi masalah ialah Bersatu setiap kali bertanding kalah. Setiap kali bertanding kalah. Pas pula makin pening kepala. Apa tidak pening kepalanya? Bersatu ni balik-balik datang dengan masalah. Balik-balik datang dengan masalah. Bukannya masalah, tapi selalu membawa kekalahan. Tiap kali pas bertanding menang, Bersatu bertanding kalah. Aduh, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, akhirnya ini bukan tentang SD lagi, ya, bukan tentang SD lagi, tapi ini adalah tentang mempersoalkan Agong. Kenapa Agong tidak panggil dia? Yang masalah dia, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, Muhyiddin Yassin buat ucapan itu ketika berkempen. Pada pendapat saya, masalah utama yang terjadi ialah Muhyiddin Yassin buat ucapan itu ketika dia berkempen dalam politik. Itu yang masalah. Okey, jadi nanti kita sambung balik percakapan kita. Saya buat urusan dulu. Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Habislah Muhyiddin Yassin kali ini. Bersatu pun habis. Kemarin saya ada baca satu artikel, tajuk dia UMNO Siswa, kalau saya tidak silap, UMNO Siswa mohon ataupun mahu supaya Bersatu ini di review semula.
supaya direview semula untuk diharamkan. Wow, ini amat mengejutkan. Muhyiddin sudah jatuh ditimpa tangga. Memang betul. Dan terbaru, selain daripada diharamkan itu, isu diharamkan, Muhyiddin Yassin memang betul-betul dalam masalah cukup besar, maha dahsyat sekali ini. Muhyiddin dituduh menghasut. Muhyiddin dituduh menghasut untuk membuat satu dengan cara beliau telah membuat satu ucapan yang dikatakan berunsur hasutan untuk membenci raja, berunsur hasutan untuk membenci institusi diraja. Nah, walaupun begitu, Muhyiddin Yassin tidak mengaku bersalah dan dia mau untuk diadili, dia mau untuk lawan, begitulah. Bekas Perdana Menteri mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan itu dibacakan di hadapan hakim Nik Tarmizi Nik Syukri di Mahkamah Session Gua Musang. Bekas Perdana Menteri mahu dibicarakan, mohon untuk dibicarakan. Muhyiddin Yassin mengaku tidak bersalah dengan tuduhan mengeluarkan perkataan hasutan dalam ceramah ketika kempen PRK. Muhyiddin yang juga adalah pengerusi Perikatan Nasional membuat pengakuan itu selepas pertuduhan dibacakan di hadapan hakim. Beliau didakwa mengikut Seksyen 4-1-B Akta Hasutan 1948 yang memperuntukkan denda sehingga RM5,000 atau penjara 3 tahun atau kedua-duanya sekali. Saya pikir untuk penjara untuk denda RM5,000 itu Muhyiddin Yassin tidak ada masalah untuk membayar, ya. Tidak ada masalah untuk membayar. Tetapi yang bermasalah kepada dia ialah kalau dia dipenjara 3 tahun. Sebab kenapa? Jika dia dipenjara 3 tahun habislah segala-galanya sudah tamat untuk Muhyiddin Yassin kalau dia dipenjara selama lebih daripada 1 bulan atau 2 bulan atau 3 bulan. Kalau 5 tahun lagi lah, kalau 3 tahun lagi lah. Pertuduhan itu berkaitan dengan ucapan Muhyiddin yang dibuat semasa berkempen di Felda Perasu Gua Musang Kelantan pada 14 Ogos yang lalu. Kenyataan Presiden Bersatu itu menyebabkan 29 laporan polis telah dibuat dan akhirnya pihak istana juga membuat laporan polis. Dan pihak istana mahu supaya siasatan dibuat, tindakan tegas diambil kepada Muhyiddin Yassin sekiranya dia bersalah. Ini memang bukan masalah kecil kepada Muhyiddin Yassin itu. Menurut transkrip yang dibacakan itu, Muhyiddin Yassin mempersoalkan mengapa beliau tidak dijemput oleh Yang di-Pertuan Agung ketika itu, Al Sultan Abdullah Sultan Ahmad Shah, yang mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri selepas PR15 walaupun mendapat sokongan 115 ahli parlimen, katanya. Jadi transkrip itu tertulis begini. Siapa Yang di-Pertuan Agung dulu? Faham dah leh. Tulis transkrip itu. Wow. Ini dahsyat ni. Mahkamah menetapkan ikat jamin RM5,000 dan 4 November untuk sebutan semula kes. Pasukan pendakwaan terdiri daripada 6 anggota diketuai Timbalan Pendakwa Raya Umar Sarifuddin Jafar, manakala Muhyiddin diwakili oleh Peguam Amir Hamzah Arsyad, Cetan Jetwani, Takiuddin Hasan, Nasir Abdullah dan Mariana Matkudin. Okey, jadi ini memang masalah besar untuk Muhyiddin Yassin. Nak kena lawan dengan pihak istana pula. Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia aku, kita jaga kita. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Berita terkini daripada biharian.com.my 20 Ogos 2024. Berita bertajuk 17 Adun Pembangkang Pahang ikrar setia kepada Sultan. Letak keyakinan sepenuhnya kepada polis siasat Muhyiddin Yassin. Berita penuh.
Kuala Lumpur. Perikatan Nasional PN Blok Pembangkang yang menyandang 17 daripada 47 kerusi Dewan Undangan Negeri untuk DUN Pahang pada hari ini telah mengikrarkan taat setia kepada Sultan Pahang Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah. Ikrar berkenaan juga kepada Tengku Ampuan Pahang, Tengku Tuanku Aziza Aminah Maimunah Iskandariah dan Tengku Mahkota Tengku Hasanal Ibrahim Alam Shah dizahirkan melalui satu kenyataan yang telah dikeluarkan oleh Ketua Pembangkang DUN Pahang iaitu Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man. Dalam kenyataan itu, Tuan Ibrahim yang juga adalah timbalan Presiden PAS memaklumkan ADUN PN Pahang menyokong titah Tengku Mahkota yang mahu siasatan dijalankan berhubung ucapan pengerusi PN yang juga adalah merangkap Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin. Katanya, kami meletakkan keyakinan sepenuhnya kepada pihak polis bagi menjalankan tugas dan semua pihak tidak perlu menimbulkan polemik serta hendaklah akur terhadap titah tuanku, katanya, yang juga adalah ADUN CK. Kenyataan Tuan Ibrahim itu menyusul sehari selepas Speaker DUN Pahang Datuk Seri Muhammad Sarkar Shamsuddin meminta semua ADUN negeri itu menyatakan pendirian berhubung kenyataan Muhyiddin Yassin kerana Sultan Pahang adalah sebahagian daripada Dewan Perundangan Negeri. Selain daripada itu, tegas Muhammad Sarkar, isu itu juga membebitkan air muka dan maruah rakyat Pahang yang sentiasa menjunjung titah Baginda Sultan yang menjadi payung negeri. DUN Pahang mengandungi 47 kerusi termasuklah 5 ADUN lantikan. Daripada 17 ADUN Pembangkang, PAS menyandang 15 kerusi. Dua lagi diwakili oleh Bersatu. Baki 20 kerusi lagi pula termasuklah 3 ADUN lantikan disandang Barisan Nasional BN dan 10 yang lain termasuk 2 ADUN lantikan diwakili Pakatan Harapan PH. Pada Sabtu lalu, Menteri Besar Pahang iaitu Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail meminta pihak berkuasa untuk mengambil tindakan sewajarnya terhadap Muhyiddin Yassin yang didakwa telah dengan sengaja telah mencetuskan suasana yang tidak harmoni dengan menyentuh isu 3R dalam kempen politik. Naib Presiden UMNO itu dilaporkan berkata beliau kecewa dan terkilan dengan ucapan Muhyiddin Yassin ketika berkempen pada PRK DUN Negeri yang secara biadab telah menyentuh kewibawaan Sultan Pahang ketika Baginda berkhidmat sebagai Yang di-Pertuan Agong ke-16. Pada semalam, Tengku Hasanal telah menzahirkan kemurkaan dan terkilan atas tindakan Muhyiddin Yassin sebagai bekas Perdana Menteri dan ahli politik yang veteran yang memanipulasikan fakta dan membawa naratif negatif kepada rakyat bahawa Al-Sultan Abdullah seolah-olah tidak berlaku adil semasa pemilihan memilih Perdana Menteri ke-10. Justru, Baginda mahu pihak polis Diraja Malaysia, PDRM, untuk mengambil tindakan tegas tanpa kompromi terhadap ahli Parlimen Pago itu yang sengaja menyentuh sentimen 3R, Raja Agama dan Kaum. Dalam reaksi kepada titah Tengku Mahkota Pahang kemudian, Muhyiddin menjelaskan ucapan beliau ketika berkempen pada pilihan raya kecil PRK DUN Negeri baru-baru ini itu tidak melanggar undang-undang negara berlandaskan fakta dan tidak bermaksud untuk menghina institusi raja atau ada kecenderungan untuk menghasut. Katanya, saya akan memberikan kerjasama sepenuhnya kepada pihak polis untuk menjelaskan fakta-fakta berkaitan kenyataan saya, kata Muhyiddin dalam kenyataan menerusi Facebook. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein dilaporkan berkata polis telah menerima lebih daripada 29 laporan daripada pelbagai pihak berhubung ucapan ahli Parlimen Pagoh itu yang dipanggil memberi keterangan. Difahamkan, polis sepatutnya merakam keterangan Muhyiddin di Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia atau MIDA di Bud Pejabat pagi tadi, tetapi telah ditunda esok berikutan peguamnya berada di Thailand.
Berita ini dipetik daripada biharian.com.my bertarikh 20 Ogos 2024 bertajuk 17 Adun Pembangkang. Bertajuk 17 Adun Pembangkang Pahang Ikrar Setia kepada Sultan, letak keyakinan sepenuhnya kepada pihak polis untuk siasati Muhyiddin Yassin. Denyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia aku, kita jaga kita. Untuk mendapatkan berita terkini, jangan lupa tekan butang notifikasi. Kita jumpa lagi, bye bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Terima kasih kerana terus bersama dalam channel ini. Untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari, sila tekan butang subscribe, like dan share. Kita akan mulakan berita terkini pada hari ini. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Berita terkini yang mengejutkan seluruh Malaysia. Berita ini dipetik daripada sinarharian.com.my bertajuk Saya Cabar Muhyiddin Dedah Nama 115 Ahli Parlimen, kata Puan Zarkasi. Berita penuh Shah Alam dikemas kini, UMNO mencabar bekas Perdana Menteri Tan Sri Mahyadin Mat Yassin supaya mendedahkan nama 115 Ahli Parlimen yang beliau dakwa telah menyokong beliau sewaktu menjadi Ketua Kerajaan pada ketika itu. Ahli Majlis Kerja Tertingginya, Datuk Dr. Muhammad Puan Zarkarsi berkata, kenyataan yang dibuat itu perlu berlandaskan fakta dan tidak hanya membuat tuduhan kosong tanpa mengemukakan sebarang bukti. Menurutnya, ahli Parlimen Pagoh itu juga telah menghina institusi diraja. Raja-Raja Melayu berhubung kenyataan yang telah dibuat beliau sewaktu berkempen dalam pilihan raya kecil PRK Dun Negeri Dun Negeri. Muhyiddin menegaskan kenyataan yang dibuatnya itu di negeri adalah bukan menghina institusi Raja Melayu. Beliau hanya menyatakan sesuatu yang bersifat fakta. Kalau fakta, saya cabar Muhyiddin untuk mendedahkan semua nama-nama selama 115 ahli parlimen yang didakwa telah menyokong beliau sebagai Perdana Menteri. Jangan syok sendiri, katanya dalam satu hantaran di Facebook beliau pada Selasa yang lepas. Sebelum ini telah tular di media sosial ucapan daripada Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu itu yang dikatakan telah menyentuh kewibawaan Sultan Pahang Al-Sultan Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Billah Shah ketika baginda menjadi Yang di-Pertuan Agong ke-16. Naib Presiden UMNO Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail dalam hantaran di laman Facebooknya pula telah menzahirkan rasa kecewa beliau serta rasa terkilan beliau dengan kenyataan daripada Muhyiddin Yassin dan memohon supaya pihak berkuasa dapat mengambil tindakan yang tegas terhadap ahli Parlimen Pagoh itu. Susulan daripada itu, Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein berkata polis akan merakam kenyataan keterangan daripada Muhyiddin Yassin berhubung ucapan Muhyiddin Yassin yang didakwa telah menyentuh isu 3R iaitu kaum, agama dan raja. Sementara itu, bekas Bendahari UMNO Dato' Sri Dr. Salih Said Kruak dalam satu kenyataan di Facebook berkata Muhyiddin tidak akan mendedahkan nama 115 ahli parlimen seperti yang dicabar oleh Muhammad Fuad kerana beliau takut akan kehilangan jawatan dalam parti. Tambah beliau, pengerusi Perikatan Nasional PN tersebut tidak mempunyai sokongan selama itu dan hanya membuat andaian sendiri.
Jika Muhyiddin Yassin cuba untuk mendedahkan nama 115 ahli parlimen tersebut, beliau akan hilang kredibiliti sebagai seorang pemimpin apabila sebilangan ahli-ahli parlimen tidak mahu mengesahkannya. Perkara ini akan menyebabkan PN menolak beliau daripada jawatan pengerusi untuk diganti dengan seorang pemimpin yang mempunyai kredibiliti yang bijak. Dengan tadi suara rakyat bergema di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cinta Malaysia aku, kita jaga kita. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Okey, telah disahkan bahawa Barisan Nasional melalui UMNO menang besar di Dun Negeri. Ini langsung tidak dijangka oleh siapa-siapa. Langsung tidak menjangka, malah Anwar Musa, Sanusi semuanya menjangkakan akan menang dengan majoriti yang lebih besar daripada pilihan raya yang lalu, tapi kalah teruk ya. Jadi keputusan pada malam ini membuktikan bahawa Barisan Nasional UMNO adalah satu parti yang masih lagi relevant, satu parti yang masih lagi kuat, satu parti yang masih lagi perlu untuk bertanding dan masih boleh menang di Malaysia. Jadi persoalannya sekarang ialah apa sebenarnya punca kekalahan ya. Tapi sebelum itu, kita ingin memberitahu dulu bahawa kemenangan ini melebihi daripada majoriti yang sebelumnya, majoriti yang besar, yang sangat besar, majoriti yang langsung tidak dijangka. Kerana majoriti pada pilihan raya yang lalu ialah hanya 800 undi, tapi kali ini majoritinya melebihi hampir 4, saya fikir hampir 3,000 atau lebih daripada 3,000 atau 4, hampir menghampiri 4,000 undi. Wow, ini luar biasa sekali ya. Ini cukup luar biasa dan langsung tidak diramal, tidak dijangka oleh sesiapa. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, saya sebenarnya sudah mulai mengetahui perkara itu. Saya sudah mulai perasan tentang perkara itu apabila keputusan diumumkan menyatakan bahawa di tempat orang asli, PDM orang asli, bahawa semua PDM orang asli dimenangi oleh Barisan Nasional. Semua PDM orang asli dimenangi oleh Barisan Nasional. Bila saya tahu itu saja, seperti perbincangan dengan beberapa orang kawan, saya memang sudah dapat tahu bahawa memang bersatu ataupun ya memang Perikatan Nasional dalam masalah besar. Dan seperti yang saya jangka, memang betul lah Perikatan Nasional kalah dengan teruk sekali. Bukan kalah sikit tau, dengan teruk sekali. Jadi walau bagaimanapun, ramai juga penyokong-penyokong yang masih tidak dapat menerima kekalahan mereka, sehingga macam-macam lah tumahan, dikata inilah itulah, kemudian Anwar Musa kata kalah kerana itu inilah. Tapi sebenarnya kekalahan tetap kekalahan, dan saya ingin ucapkan tahniah kepada Barisan Nasional yang sedang menang. Kita jumpa lagi, bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Adakah anda setuju sekiranya Muhyiddin Yassin meletak jawatan sajalah daripada presiden dan bersaralah? Kerana selepas pilihan raya di Dun Negeri ini, saya dapati satu perkara yang jelas, ialah setiap kali bersatu bertanding kalah. Setiap kali bersatu bertanding kalah. Dia pakai apapun bendera, apapun lambang, sama ada lambang bersatu kah, lambang PAS kah, lambang Perikatan Nasional kah, dia tetap kalah. Kalah di semua tempat kalau saya tidak silap. Kalau saya silap tolong betulkan. Dia bertanding di sana kalah, dia bertanding sini kalah, dia bertanding sana kalah, mana-mana tempat dia bertanding kalah. Tapi kalau PAS bertanding, mana-mana dia bertanding menang. Tapi kalau bersatu je kalah. Adakah disebabkan oleh Muhyiddin Yassin? Jadi Muhyiddin Yassin perlu bertanggungjawab dengan perkara inilah.
perlu mengambil tanggung jawab kepada perkara ini pada pendapat saya. Kalau beliau betul-betul mempunyai pikiran, mempunyai satu pertimbangan, saya pikir dia patut mempertimbangkan untuk letak jawatan. Nah, itu bagus juga itu letak jawatan. Berilah peluang kepada yang lain untuk jadi untuk jadi panglima atau jadi ketua. Ini saya pun heran, daripada sebuah parti yang tidak kuat tapi jadi presiden untuk satu gabungan politik yang memang kuat di Malaysia, tapi dari satu parti politik yang tidak kuat pun kalah memanjang. Jadi coba bayangkan dilema yang dilalui oleh PAS sekarang. Mau buang salah, tidak buang salah, mau teruskan salah, tidak teruskan salah. Jadi memang dilema betul PAS sekarang. Jadi jangan sampai pula berkubur pula Perikatan Nasional. Jangan sampai pula PAS sudah fed up, sudah give up, sudah tidak dapat lagi menahan kesangsian, keragu-raguan, dan akhirnya keluar daripada Perikatan Nasional. Kalau PAS keluar Perikatan Nasional, memang bersatu lingkup, betul. Bersatu akan betul-betul lingkup kalau Perikatan Nasional bubar. Bersatu mau pergi mana? Bersatu mau gabung sama siapa? Semua tidak ada yang mau lagi bergabung dengan Bersatu rasanya. Nah, PAS pun sama. Tiada sudah orang mau bergabung sama Bersatu dengan PAS. Nah, yang mau bergabung sama PAS mungkin UMNO lah, tapi UMNO pun tidak mau sudah. Selagi Zahid ada di sana memang tidak mau. Jadi Bersatu lagi. Aduh, siapa yang mau bergabung sama Bersatu? Tiada juga. Jadi saya pikir Muhyiddin patutlah untuk bersara daripada politik, ambillah peluang untuk bersama dengan keluarga. Apa pendapat Anda? Sila tinggalkan komen. Dari Suara Rakyat Bergema channel ini, bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi Suara Rakyat Bergema di channel ini. Terima kasih kerana terus bersama dalam channel ini. Untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari, sila tekan butang subscribe, like dan share. Kita akan mulakan berita terkini pada hari ini. Denyut nadi Suara Rakyat Bergema di channel ini. Salam sejahtera Malaysia dan nadi Suara Rakyat Bergema di channel ini. Berita terkini yang mengejutkan seluruh Malaysia. Berita ini dipetik daripada sinarharian.com.my bertajuk Saya Camar Muhyiddin Dedah Nama 115 Ahli Parlimen, kata Puan Zarkasi. Berita penuh Shah Alam dikemas kini, UMNO mencabar bekas Perdana Menteri Tan Sri Mahyadin Mat Yassin supaya mendedahkan nama 115 Ahli Parlimen yang beliau dakwa telah menyokong beliau sewaktu menjadi Ketua Kerajaan pada ketika itu. Ahli Majlis Kerja Tertingginya, Datuk Dr. Muhammad Puan Zarkarsi berkata, kenyataan yang dibuat itu perlu berlandaskan fakta dan tidak hanya membuat tuduhan kosong tanpa mengemukakan sebarang bukti. Menurutnya, ahli Parlimen Pagoh itu juga telah menghina institusi diraja. Raja-raja Melayu berhubung kenyataan yang telah dibuat beliau sewaktu berkempen dalam pilihan raya kecil PRK DUN Negeri DUN Negeri. Muhyiddin menegaskan kenyataan yang dibuatnya itu di negeri adalah bukan menghina institusi Raja Melayu. Beliau hanya menyatakan sesuatu yang bersifat fakta. Kalau fakta, saya campur Muhyiddin untuk mendedahkan semua nama-nama seramai 115 ahli parlimen yang didakwa telah menyokong beliau sebagai Perdana Menteri. Jangan syok sendiri, katanya dalam satu hantaran di Facebook beliau pada Selasa yang lepas.
Sebelum ini telah tular di media sosial ucapan daripada Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu itu yang dikatakan telah menyentuh kewibawaan Sultan Pahang Al-Sultan Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Billah Shah ketika baginda menjadi Yang di-Pertuan Agong ke-16. Naib Presiden UMNO Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail dalam hantaran di laman Facebooknya pula telah menzahirkan rasa kecewa beliau serta rasa terkilan beliau dengan kenyataan daripada Muhyiddin Yassin dan memohon supaya pihak berkuasa dapat mengambil tindakan yang tegas terhadap ahli Parlimen Pagoh itu. Susulan daripada itu, Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein berkata polis akan merakam kenyataan keterangan daripada Muhyiddin Yassin berhubung ucapan Muhyiddin Yassin yang didakwa telah menyentuh isu 3R iaitu kaum agama dan raja. Sementara itu, bekas Mendahari UMNO Datuk Sri Dr. Salih Said Kruak dalam satu kenyataan di Facebook berkata Muhyiddin tidak akan mendedahkan nama 115 ahli parlimen seperti yang dicabar oleh Muhammad Fuad kerana beliau takut akan kehilangan jawatan dalam parti. Tambah beliau, pengerusi Perikatan Nasional PN tersebut tidak mempunyai sokongan seramai itu dan hanya membuat andaian sendiri. Jika Muhyiddin Yassin cuba untuk mendedahkan nama 115 ahli parlimen tersebut, beliau akan hilang kredibiliti sebagai seorang pemimpin apabila sebilangan ahli-ahli parlimen tidak mahu mengesahkannya. Perkara ini akan menyebabkan PN menolak beliau daripada jawatan pengerusi untuk diganti dengan seorang pemimpin yang mempunyai kredibiliti yang bijak. Dengan tadi suara rakyat bergema di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cinta Malaysia aku, kita jaga kita. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Okey, telah disahkan bahawa Barisan Nasional melalui UMNO menang besar di Dun Negeri. Ini langsung tidak dijangka oleh siapa-siapa. Langsung tidak menjangka, malah Anwar Musa, Sanusi semuanya menjangkakan akan menang dengan majoriti yang lebih besar daripada pilihan raya yang lalu, tapi kalah teruk ya. Jadi keputusan pada malam ini membuktikan bahawa Barisan Nasional UMNO adalah satu parti yang masih lagi relevan, satu parti yang masih lagi kuat, satu parti yang masih lagi perlu untuk bertanding dan masih boleh menang di Malaysia. Jadi persoalannya sekarang ialah apa sebenarnya punca kekalahan ya? Tapi sebelum itu kita ingin memberitahu dulu bahwa kemenangan ini melebihi daripada majoriti yang sebelumnya, majoriti yang besar, yang sangat besar, majoriti yang langsung tidak dijangka, kerana majoriti pada pilihan raya yang lalu ialah hanya 800 undi. Tapi kali ini majoritinya melebihi hampir 3000 atau lebih daripada 3000 atau hampir 4000 undi. Wow, ini luar biasa sekali ya. Ini cukup luar biasa dan langsung tidak diramal, tidak dijangka oleh sesiapa. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, saya sebenarnya sudah mulai mengetahui perkara itu. Saya sudah mulai perasan tentang perkara itu apabila keputusan diumumkan menyatakan bahawa di tempat orang asli PDM orang asli, bahawa Semua PDM orang asli dimenangi oleh Barisan Nasional. Semua PDM orang asli dimenangi oleh Barisan Nasional. Bila saya tahu itu saja, seperti perbincangan dengan beberapa orang kawan, saya memang sudah dapat tahu bahawa memang bersatu ataupun ya memang Perikatan Nasional dalam masalah besar. Dan seperti yang saya jangka, memang betul lah Perikatan Nasional kalah dengan teruk sekali. Bukan kalah sikit tau, dengan teruk sekali. Jadi walau bagaimanapun, ramai juga penyokong-penyokong yang masih tidak dapat menerima kekalahan mereka.
sehingga macam-macam lah tumahan, dikata inilah itulah, kemudian Anwar Musa kata kalah kerana itu inilah, tapi sebenarnya kekalahan tetap kekalahan. Dan saya ingin ucapkan tahniah kepada Barisan Nasional yang sedang menang. Kita jumpa lagi, bye bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Adakah anda setuju sekiranya Muhyiddin Yassin meletak jawatan sajalah, meletak jawatan sajalah daripada presiden dan bersaralah? Kerana selepas pilihan raya di Dun Negeri ini, saya dapati satu perkara yang jelas, ialah setiap kali bersatu bertanding kalah. Setiap kali bersatu bertanding kalah. Dia pakai apapun bendera, apapun lambang, sama ada lambang bersatu kah, lambang PAS kah, lambang Perikatan Nasional kah, dia tetap kalah. Kalah juga kalah. Kalah di semua tempat kalau saya tidak silap. Kalau saya silap tolong betulkan. Dia bertanding di sana kalah, dia bertanding sini kalah, dia bertanding sana kalah. Mana-mana tempat dia bertanding kalah. Tapi kalau PAS bertanding, mana-mana dia bertanding menang, menang, menang. Tapi kalau bersatu je kalah. Adakah disebabkan oleh Muhyiddin Yassin? Jadi Muhyiddin Yassin perlu bertanggungjawab dengan perkara inilah, perlu mengambil tanggungjawab kepada perkara ini pada pendapat saya. Kalau beliau betul-betul mempunyai fikiran, mempunyai satu pertimbangan, saya fikir dia patut mempertimbangkan untuk letak jawatan. Itu bagus juga, itu letak jawatan. Berilah peluang kepada yang lain untuk jadi untuk jadi panglima atau jadi ketua. Ini saya pun heran, daripada sebuah parti yang tidak kuat tapi jadi presiden untuk satu gabungan politik yang memang kuat di Malaysia, tapi dari satu parti politik yang tidak kuat pun kalah memanjang. Jadi cuba bayangkan dilema yang dilalui oleh PAS sekarang. Mau buang salah, tidak buang salah, mau teruskan salah, tidak teruskan salah. Jadi memang dilema betul PAS sekarang. Jadi jangan sampai pula berkubur pula Perikatan Nasional. Jangan sampai pula PAS sudah fed up, sudah give up, sudah tidak dapat lagi menahan kesangsian, keragu-raguan, dan akhirnya keluar daripada Perikatan Nasional. Kalau PAS keluar Perikatan Nasional, memang bersatu lingkup, betul. Bersatu akan betul-betul lingkup kalau Perikatan Nasional bubar. Bersatu mau pergi mana? Bersatu mau gabung sama siapa? Semua tidak ada yang mau lagi bergabung dengan Bersatu rasanya. PAS pun sama, tiada sudah orang mau bergabung sama Bersatu dengan PAS. Yang mau bergabung sama PAS mungkin UMNO lah, tapi UMNO pun tidak mau sudah. Selagi Zahid ada di sana memang tidak mau. Jadi Bersatu lagi, siapa yang mau bergabung sama Bersatu? Tiada juga. Saya fikir Muhyiddin patutlah untuk bersara daripada politik, ambillah peluang untuk bersama dengan keluarga. Apa pendapat anda? Sila tinggalkan komen. Jadi dari Suara Rakyat Bergema channel ini, bye bye.